Halo semua, apa kabar? Selamat menyambut Ramadan dan selamat berpuasa, selamat bertraweh dan selamat semuanya. Okey, malam ni seperti biasa nak kongsi add-on walaupun bulan Ramadan ni ikut-ikut saya cuti, tapi add-on ni menarik perhatian. Okey, saya nak kongsilah. Nama add-on ni Tinkerpad. Selain daripada menonton TV show, movie apa semua, so add-on ni boleh kita gunakan dan untuk download movie, TV show atau cerita apa-apa yang anda semua suka. Okey. Okey. Jom kita ikuti tutorial yang saya tunjukkan ya. So, setelah buka Kodi, pilihkan sistem, file manager. Malam ni kita kena add source. Okey, tak payah download, kita kena add source ya. Add source, double click dekat add source. Okey, klik dekat kanan. Okey. Okey, disebabkan source apa source.ida install. So, anda semua boleh ikut seperti yang tertera dekat screen atau dekat monitor. Okey. Source dari Fusion lah. Fusion ni macam-macam ada dia punya repo. Okey. Setelah siap, okey, klik okey. Klik error, sistem juga, setting, add-on. Okey, klik install from zip file. Kita klik balik Fusion. Okey, XBMC repo. Klik dekat English. Okey, kita cari dia punya repo. Okey, repository.jsgio. Okey, klik. Saya ada kawan keluar sini. Okey, dah keluar dah. JSG repo. Okey, install from repository ya. Klik install from repository. Klik JSG repo. Video add-on. Okey, Tinkerpad. Ada enablekan. So, yang belum enablekan, tolong enablekan. Tolong install. Okey, so bila dah siap, dah akan keluar kat sini. Okey, setelah tu anda boleh pergi dekat video add-on. Okey, saya nak sebabkan dah saya dah install, saya akan tunjukkan sikit. Okey, mana ada Tinkerpad. Tinkerpad. Oh, this one. Okey. Okey, Tinkerpad. Okey, sebelum tu saya akan tunjukkan setting macam mana nak download ya. Okey, add-on setting. General library ya. Tengok ada program di sana, media source. Subtitle. Okey, subtitle anda boleh enablekan siapa yang nak tengok stream movie dengan subtitle Melayu. Okey. Okey, sebelum tu klik enable. Enable subtitle, klik bagi dia ada lampu. Lepas itu primary language. Okey, boleh pilih bahasa apa yang anda semua mahu. Okey. Okey, dekat general ni, general. Okey, yang nak download tu. Okey, anda nampak ni kat sini download. Okey, klik saja. Klik ya. So anda semua kena pilih file nak simpan folder itu, nak simpan file. Okey, saya dah simpan saya punya file kat mana. Okey, kepada yang enablekan error ni, so orang boleh pilih apa file kat mana nak install kalau download. Okey. Okey, saya punya kat sini. Okey, tak apa, saya buat baru. Apalah, saya bagi tempat yang sama. Okey, saya klik okey. Dia dah situ. Okey, file dia ada semua dekat hard disk ya. Okey, so disable atau play jangan klik. Dia biarkan dia dalam keadaan apa? Lampu terpadam. Jangan klik bagi menyala. Okey, klik okey. Okey, saya klik nak tunjukkan kat dalam. Okey, HD AZ semua nama dah. Okey, bila anda dah file untuk download bila dah install, so dia akan keluar satu file kat sini, download file download ya. Bila anda tak buka atau apa tak select file download, so file ni akan hilang. Okey, saya nak tunjukkan latest HD. Okey, kalau ada macam-macam movie. Okey, Miracle from Heaven. Okay, link dari Exodus. Link ini pun menyamai Exodus dengan Genesis.
So bila link menyamai jenis sedang yang saya sedia memang link yang sangat menarik. Oke, malam ini banyak. Oke, saya nak tunjukkan macam mana nak download. Oke, kat dalam ni banyak link. So cara nak download, klik satu link tu lama-lama sikit eh. Dalam lebih kurang 2-3 saat. Oke, bila ada klik lama, so dia akan keluar macam ni. Dia akan bagi pilihan kat kita, download item. Oke, klik download item. Oke, dia suruh confirm eh. So bila anda tekan klik confirm, so dia akan download. Oke, disebabkan saya tak mau download, saya tak mau klik eh. Saya cancel. So kepada siapa yang download, boleh buat macam tu, klik lama-lama. Oke, klik lama-lama, saya tengok sekali lagi. Oke, download item. Oke, so untuk stream movie, terus klik sekali saja. Tak payah klik banyak, klik sekali klik saja. So dia akan keluar working. Oke, ya memang ada movie semua ada. Oke, yang lain, so anda semua boleh try ya. Oke, malam ni setakat ni saja saya nak tunjukkan. Oke, semoga semua sehat-sehat. Dan kepada siapa yang mengikuti dan Kodi, so bolehlah subscribe channel saya, video saya, untuk mengetahui video atau adun yang akan datang. Oke, sekian, terima kasih. Selamat berpuasa.